Hi friends, welcome back to our channel Gaming Partner. So guys, in this video, all macam macam ubara pada nanti video ini kum. Ini video kan anda tonton cuma sebab mana beri kum. Ini video kondo ubara munda mandi ni awan orang pun ada guna nanti. So guys, niaga ke 10 ribu beda airdrop le bikin apa mandi orang ni. Niaga video mau ini mana kan anda kan nanti. Ini pola kerja steps ni niaga follow sih dali. Tonton cuma sebab mana niaga ke 10 ribu beda airdrop le bikin. Ini ni awan guarantee dengan guna nanti. Karena ni awan ente Mungkin aku orang yang justru itu boleh cegi itu ni ke mungkin orang itu lom 10 ribu berada itu pun orang apun dengan ente friends sendiri lom, saya ini itu boleh cegi itu ni apa justru awak kum ente friends sendiri lom cegi itu apa rendil lom awak kum anda ni. Walau kau tu dengan ni, saya ini video ni ngak kum ente ni lagi itu lada kau tu dengan ni ngak ni video kau ni istepatali terus jangan ni kau tu free file kena, semua macam awak kum semua whatsapp lom boleh kau maximum share ya, kerana ni kau tu friends ini lom itu boleh 10 ribu berita airdrop agaknya bikinnya, nallah agaknya munda. Apa tu yang ni? Nihun maximum video ni share jia, und maximum support jia. Video lego bokong ni umbe. Idu orang ni amal channel, subscribe jia. Tama cemar ni, amal channel ni poten subscribe jia. Oppan dengna bell lego udah ni label jadi all anda setuju jadi okan. Nama teram itu boleh. Nihun aku baru pernah video sini notification lebih ke allo. Pemukul naya ramu deh video lego bokong. India pora ke langiran beran dan nolat dahiran nihun kundangil. Nihun kori yutan jei kenau. Enak ni monyet nak kuno yang na dahirin poragel nak kuno naahirin berkundaian. Ilo kan lagi. Adin tanya ni ngalai, ni ngalai orang FF account justru ni logout tu cikgu. Logout tu ni ngalai ada account ni orang kali kena tada, orang ni logout tu cikgu. Sesam, berada moral boy Google ni select cikgu. Ini tu ni ngalai new account tu orang kaga. Ninggalu itu ada ubah ikatori justru pudie new ubah kod orang orang, apa mak kita ada another kod dan dalam, apa ninggalu awalnya boleh orang je email pudie dah create je ini, ninggalu new ubah kod orang juga. Ninggalu anda steps follow je dah le, ujuk kali polen kali kena tak usah mila, ni edit ninggalu ke first dan ni patro ubah dah drop ni rendan de. Pernah awalnya pudie orang je email create je ini rendan, apa justru tak kaya ni skip je ini rendan, ni ke video amal tu korsel lengthy amal tu kondo dalam skip je ini rendan. Apa yang larkum je email nak ni arah yang mana bijari kuna. Apa yang mungkin pina ni air tempat free fair open aku. Apa justru itu pudie account mai ni air tempat free fair open aku nende. Ini dia satu main problem. Ninggal orang new account level 10 ayat ini sahaja sahaja. Ninggal ke ini diamond tu boleh cik gifting orang main account lek senjeng sahaja kau. Ninggal ini 10 ribu ada airdrop cieyuga. Sahaja ninggal level 10 aku nende detail tu ni ninggal ke windum. Bagi orang lain kita 10 ribu berita airdrop yang begini tu, mereka malang kiri, orang itu 15 ribu berita airdrop yang berdua. Apa jadi ni? Kalau dengan kodi jadi, alah ok, lihat macam mana kalau yang malang simple aja, tapi alah ok ni edukan sah dikum. Jangan alah ok ni edukan tu dia bayu beri cerai. Jangan first ribu 10 ribu berita airdrop yang jadi tu saya asam. Level 10 agun ini dia dah tanya ni kuli 15 ribu berita airdrop pun no. Jangan alah dengan kodi edukan ni, ende main aku ni lek alah ok ni gift je jadi tu. Ini screen lada saya asam. Negeri itu, nihgal, satu match lek, satu pudie match lek, ada ikut boga. Apa nihgal ini match kali kena awasi mila, nihgal negeri ini match lenda agitane, umni left cerikga, nanti negeri lobby lek kuriga. Ini kali nihgal kali kena awasi mila, first full lo board ada ikut, first te, orang dua model agalah, orang ni lekam ada game full lo board ada ikut, just new player saya ikut, ada ikut, hendal buaya ada ikut, apa, just nihgal negeri back ada ikut, apa ada ikut, nihgal kau ada back ada ikut, bot ane. Ninggal FF pudeh name, pudeh new ubah kono lekuk pudeh name itu type je jangan main di parayom. Apa ninggal ninggal kau cuma lekuk pair, ninggal kono lekuk pudeh pair buat type je ika. Sesi ninggal confirm kumpa, ninggal kau lekuk pudeh costume se claim je jangan main. Apa ninggal adok kayak tikke cupen lekuk. Sesi ninggal ag awal close le button nak kumpa, ninggal kalbu da bodoh. First ni ninggal ke, urut 10 ribu berda airdrop. Adum orang itu nunjuk nunjuk cuma diamond pagi gun crates se. Apa dengan ke itu bawa tanah air nama mandi lah selpa, untuk bandil lekai itu membawa ini ke, nali itu nanti tuan tuan cuma time mana dah sah ada, tuan tuan cuma jadi mana sah ada ini ada. Apa dengan kalau justru no, kan dengan ke 10 ribu berita air drop tanah air itu mandi lah ini ke, apa ni ada no time mana dah nanggil, dengan ke awasi mili nanggil, ah kondo no iwa ke, biendu itu pudia kondo terang ke. Pudia itu pola dengan kalau step sana follow jadi, dua orang terang ke, anda lalu dengan ke 10 ribu berita air drop ini. Mundur time anda itu hanya lebih kum. Apa dengan ini dia irkum. Nengko pasti bandar itu lelengelum. Nengko anda orang orang try cerita dan anda ni nengko lebih kum.
അപ്പം ഞാൻ എത്തി പ്രൂഫ് നിങ്ങൾക്ക് കാണിച്ചു തന്നിട്ടുണ്ട്. അപ്പം നിങ്ങൾ ജസ്റ്റ് ഈ ട്രിക്ക് ഒന്ന് ട്രൈ ചെയ്യുക, എന്നിട്ട് നിങ്ങൾക്ക് ആർക്കൊക്കെ ലഭിച്ചു എന്ന് തീർച്ചയായും ഈ വീഡിയോൻ്റെ താഴത്തൊന്ന് കമൻറ്റ് ചെയ്യുക. സോ ഗൈസ്, ഇന്നത്തെ വീഡിയോ എല്ലാ കൂട്ടുകാർക്കും ഇഷ്ടപ്പെട്ടെന്നും ഒപ്പം തന്നെ ഉപകാരപ്രദമായെന്നും വിചാരിക്കുന്നു. അപ്പം എന്തായാലും നിങ്ങൾക്ക് ഉപകാരപ്രദമായിരിക്കും, അപ്പം എന്തായാലും നിങ്ങൾ ഈ വീഡിയോക്ക് ഒന്ന് ലൈക്ക് ചെയ്യുക. ഒപ്പം തന്നെ നമ്മൾ ആദ്യം പറഞ്ഞതുപോലെ നിങ്ങളുടെ ഫ്രീ ഫയർ കളിക്കുന്ന എല്ലാ അച്ഛന്മാർക്കും എല്ലാ വാട്സപ്പ് ഗ്രൂപ്പിലേക്കും ഒന്ന് മാക്സിമം ഷെയർ ചെയ്യുക, ഒന്ന് മാക്സിമം സപ്പോർട്ട് ചെയ്യുക. അപ്പം നമുക്ക് ഇതിലും നല്ല ഇതുപോലെ നിങ്ങൾക്ക് ഉപകാരപ്പെടുന്ന വീഡിയോസ് ലഭിക്കാൻ വേണ്ടി നമ്മുടെ ചാനൽ ഇത് സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യാത്തതാണെങ്കിൽ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുക. അപ്പോൾ ഇതിലും നല്ലൊരു ഫ്രീ ഫയർ വീഡിയോ നമുക്ക് വീണ്ടും കാണാം. ബൈ ബൈ ഗൈസ്.